Dan kita akan terus saja bersama dengan rakan tugas Firdaus Azil yang berada di Pasir Gudang untuk di lokasi pembersihan, kalau tak silap saya, untuk kita dapatkan perkembangan terkini operasi pembersihan, kerana yang saya tahu sehingga jam sehingga malam tadi dah hampir 700 meter sungai daripada sepanjang 1.5 km sungai Kim Kim ini dah berjaya dibersihkan. Mungkin ada perkembangan terbaru, Firdaus? Okey, terima kasih Malina dan AK di Bukit Kelangan. Seperti yang anda lihat, saya berada di sini dan saya memakai suit yang lengkap. Apa nama dia nanti saya akan tanya. Jadi kalau mengikutkan semalam Menteri Kesihatan, Menteri Alam Sekitar YB-UBA mengatakan sudah 680 meter. Dan hari ini apabila saya lihat kerja-kerja membersihkan ini berjalan rancak, saya kata mungkin ia akan sudah mencapai ke 800 meter ke atas. Tetapi kenyataan rasmi masih kita tunggu daripada Kementerian Kesihatan, Kementerian Alam Sekitar dan ataupun Exco Alam Sekitar daripada Negeri Johor. Tapi bercakap mengenai ini, saya berada di sini sejak awal pagi dan saya melihat caranya ialah mereka, apabila mereka bomba dulu akan datang, pihak bomba ataupun hazmat akan datang untuk melihat bacaan sama ada adakah tempat itu mempunyai bacaan tinggi atau tidak. Kemudian apabila mendapat signal daripada pihak bomba, barulah kontraktor yang dipertanggungjawabkan untuk membersihkan ini akan turun dan mula mengorek. Kalau anda lihat, saya juga ada sedikit video juga bagaimana tanah yang dikesan mempunyai sisa-sisa toksik ini diangkut, diletakkan dalam karung dan kemudian diangkat ke menggunakan kren ke lori. Itu antara kemudian daripada situ sisa-sisa itu akan dibawa ke satu tempat untuk diluposkan. Jadi untuk kita lebih memahami, saya juga nak bercakap mengenai soal selain pada soal pembersihan ini, kita juga nak bercakap mengenai soal keselamatan seperti biasa pekerja-pekerja di sini dan juga secara amnya keseluruhan penduduk Pasir Gudang. Jadi bersama saya ialah Encik Sofian Osman, di mana beliau merupakan perunding untuk keselamatan dan kesihatan daripada Safety Management Sdn Bhd. Encik Sofian, terima kasih banyak kerana bersama esok awal ini di sini. Terima kasih Firdaus. Okey, jadi first kita nak tengok kita nak bercakap mengenai soal keselamatan. Terutamanya kawasan ini ialah kawasan Ground Zero. Seperti kalau kita tengok dalam map itu, ini adalah kawasan yang pertama sekali dibuang. Jadi kita nak tanya, bagaimana adakah selamat untuk sebab ini adalah jalan besar lalu lalang, ada kenderaan dan sebagainya. Adakah selamat untuk mereka melalui kawasan ini, Cik Sofian? Okey, terima kasih Firdaus dan Esra Awan ni. Kita tahu bahawa jalan ini adalah jalan utama, antara jalan utama untuk penduduk di kawasan belakang kita untuk keluar bagi aktiviti-aktiviti harian dan sebagainya. Jadi saya difahamkan bahawa penutupan jalan tidak boleh dilaksanakan. Cuma nasihat saya kepada orang awam yang terpaksa melalui jalan ini, mereka perlu ambil langkah berhati-hati. Antaranya adalah jika melalui di kawasan ini, terutamanya dalam keadaan sekarang cuaca tengah panas, suhu yang meningkat, jadi kebarangkalian untuk sisa bahan kimia tersebut bertukar kepada gas dan teruap adalah amat tinggi. Jadi saya nasihatkan kepada mereka, pertama pastikan tingkap kenderaan tidak dibuka, seboleh-bolehnya gunakan penghawa dingin. Itu yang pertama. Yang kedua, bagi mereka yang mungkin menggunakan motosikal, jadi peralatan yang mereka perlu pakai antaranya sekurang-kurangnya memakai face mask R95 seperti mana yang telah disarankan oleh Menteri Kesihatan. Okey, seterusnya, jika melalui jalan ini atau kawasan ini, saya nasihatkan kepada orang awam supaya jangan hentikan kenderaan, jangan mengambil kesempatan untuk masuk ke site, sebab tindakan tersebut tidak perlu. Okey, percayalah kepada mereka-mereka yang sedang menjalankan, contohnya pemantauan 24 jam dilakukan oleh pihak Jabatan Bomba yang merupakan agensi peneraju dalam bencana ini. Okey, jika perlu dan terpaksa melalui jalan ini, jangan perlahankan kenderaan dan terus menuju ke destinasi yang dituju. Okey, baik. Itu kita bercakap mengenai orang yang lalu lalang di sini. Bagaimana pula sebab di dalam WhatsApp, di dalam Facebook, di dalam social media, kita mendapati ada kegusaran, terutamanya sebab ini kawasan perindustrian dan ada banyak pekerja, banyak tu. Jadi mereka mengatakan, bagaimana kami ni tak ada arahan untuk tutup kilang dan sebagainya, bagaimana dengan orang-orang nasib, kalau apa-apa jadi bagaimana kami akan bertanggungjawab. Jadi mungkin sedikit sebanyak, walaupun tak ada arahan dari pihak atasan, tetapi untuk mungkin majikan ataupun pemilik-pemilik kilang boleh mengadakan inisiatif sendiri untuk memberilah
bagaimana pada pandangan Cik Sofian? Okey, Firdaus, kita faham kegusaran orang awam. Seperti mana yang kita maklum, kejadian bencana seperti ini mungkin merupakan kali pertama di Malaysia. Okey, terutamanya di Pasir Gudang ini. Jadi kegusaran-kegusaran mereka tentang keselamatan dan kesihatan mereka serta keluarga. Antara mereka, mereka katakan sekolah dah ditutup. Bagaimanapun apa kerja. Kita faham masalah itu dan saya rasa pihak jawatankuasa bencana, pengurusan negeri, kerajaan negeri dan juga kerajaan Malaysia sedang giat menjalankan usaha-usaha yang sedang dijalankan bagi memastikan bencana ini dapat diatasi dengan kadar segera. Okey. Bagi mereka, saya rasa adalah antara perkara yang baik yang mungkin boleh diambil tindakan segera oleh mana-mana pihak yang menganggotai jawatankuasa bencana negeri, mungkin perlu diadakan satu saluran rasmi untuk memberikan info-info terkini berkaitan status semasa yang berlaku di kawasan sekitar Pasir Gudang ini. Saya faham memang ada sidang akhbar dilakukan setiap hari, mungkin daripada esko yang bertanggungjawab sendiri dilakukan setiap petang. Cuma mungkin pada masa ini sebab kegusaran, keadaan sedang hangat diperkatakan dan sebagainya, jadi info itu perlu lebih kerap dikemaskini. Mungkin sediakan satu saluran khas untuk bencana toksik Sungai Kim Kim ini dilakukan. Jadi kalau perkara ini tidak dilakukan dengan segera, maka orang awam tidak mempunyai pilihan lain selain daripada percaya apa-apa sahaja berita yang disebarkan di dalam sosial media. Okay. Okay. Itu adalah Cik Sofian Osman. Beliau merupakan pengurunding keselamatan dan kesihatan daripada Safety Management, dan beliau juga merupakan kolumnis tetap untuk Awan Show Awani. Jadi selepas ini, selepas saya meninjau kawasan ini, saya akan kembali ke stadium tertutup Pasir Gudang di mana di situ merupakan medical base. Kita nak lihat keadaan situ dan kita akan cuba dapatkan statistik jumlah pesakit terbaru ke hari ini ada peningkatan terkenal ataupun sebagaimananya. Jadi itu semua akan saya kongsikan bersama anda di laman Twitter saya, Firdaus Azil, dan juga Esok Awani Rakam 501 Awani. Jadi buat masa ini, itu saja yang boleh saya kongsikan dari Pasir Gudang. Kita kembali dulu kepada Malina dan AK di Esok Awani. Baik, terima kasih Firdaus. Sila jaga diri anda baik-baik. Nampak bunyi macam ada sengau sikit kat situ. Okay, baik, terima kasih.